سبحان الله سبحان الله سبحان الله الحمد لله الله اكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله سبحان الله مسلمين مسلمات Sahabat-sahabat, ibu ayah, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah saya sekarang sedang berada di Kuala Selangor, Sungaiyu. Sungai ah sedang berada di sebuah ladang. Aa, ladang ini kalau kita boleh lihat nampak di belakang ni ada pokok kelapa dan juga pokok pokok kelapa dengan pokok kelapa sawit. Ah uh, mungkin ustaz boleh tunjukkan uh, suasana sikit. Masya-Allah kehijauan satu ladang yang kita nampak seperti ya sebelum ini diusahakan, diuruskan. Ah uh, nampak penanaman yang teratur. Ustaz tunjukkan sikit ni kepada sahabat-sahabat kita uh, langit yang cerah membiru, subhanallah. Okey. Um, mana ni Cik? Ah sungai yu sungai yu Kuala Selangor ni tak jauh daripada ladang ni tuan-tuan puan-puan sekalian ada laut ah yang kita panggil laut laut apa ha? laut laut Selangor ke laut laut selat laut Selat. apa laut laut apa ya Ustaz Hussein dekat sana laut Selangor Selangor ah laut Selangor Ha, nak sebut Laut Selangor macam tak biasa kan? Sebesarlah. Ha? Tapi kita tahulah Selangor ada pantainya kan? Jadi banyak pantai. Jadi Pantai Selangor lah. Kalau sini ke macam tempat yang apa ni Ustaz? Yang Kelip-Kelip. Ha, ha, lebih kurang berapa minit? Kampung Kuantan. Ha, kuatan, klip, klip. Kampung Kuantan, Kelip-Kelip. Ha, lebih kurang dalam 20 minit. Macam itulah. Jadi mungkin ramai yang tertanya tanya Ustazah buat apa ni dekat ladang tengah panas matahari ni kan? Ha, Ustazah dengan Ustaz buat apa ni? Saya bersama dengan Ustaz Fazli Encik Suami. Kemudian, oh, ya yeah, angin kuat kan? Angin pantai. Uh, apa ni? Uh, Ustaz Fidaus bantu. Kemudian ada bersama kita, Kapten kita. Kita panggil Captain lah ni. Ha. Kita ada apa ni Ustaz Hussein. Kemudian kita ada Ustaz Hazmi selaku pengurus projek. Ha, subhanallah. Alhamdulillah tuan-tuan puan-puan. tuan tuan puan Puan sekalian Aa, saya doakan Semoga anda sentiasa Dalam keadaan baik-baik Saja walaupun kita memang Sedang dalam tempoh ujian yang panjang Aa, Jarang seluruh Manusia mengalami Ujian yang sama kita kan biasalah ujian masing-masing. Tetapi saat ini dunia, uh, seluruh dunia menghadapi ujian yang sama. Iaitu wabak COVID-19. Jadi insya Allah dalam apa juga keadaan, kita sentiasa uh, mendapat pertolongan Allah. Mendapat rahmat Allah, perlindungan daripada Allah. Kita selalu sebut perkataan kita jaga kita. Betul kan? Tapi hakikat sebenarnya Allah jaga kita. Jadi yang paling utama, kita jaga juga kita encik tetapi yang paling utama yang kita perlu harapkan adalah Allah jaga kita. Jadi macam mana kita nak dapat Allah jaga kita? Yang merujuk satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ifazillaha If yafzuka ifazillaha If tajidhu tujahaka. Wa iza sta'anta fasta'in billah wa iza sa'alta fas'alillah. Sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud jagalah Allah maka Allah akan menjagamu. Jagalah Allah, kamu akan mendapati Allah berada di hadapanmu. Jagalah Allah, apabila kamu meminta, minta dengan Allah. Bila kamu perlukan pertolongan, minta tolong dengan Allah. Jadi, subhanallah, uh, ujian wabak COVID-19 ini mudah-mudahan mendekatkan kita dengan Allah dan kita lebih yakin. Dan kita sangat mengharapkan perlindungan dan pertolongan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Okey, itulah muka daripada saya. Encik Aden nak cakap apa-apa? Tak -apa? -apa? <laughs> ok alhamdulillah kita nak biar nampak dah nampak kan ladang tu semua tu tapi saya rasa macam pemandangan sana tu lagi cantik ustaz ah ha, saya rasa tak ada masalah kan Okey, tuan-tuan puan-puan boleh share. Uh, perkongsian kita ni kan, bantu-bantu untuk share apa yang kita sedang apa ni berada di belakang kita kehijauan dengan angin-angin sepoi bahasa sebab ada sesuatu yang penting sebenarnya yang saya ingin kongsikan. Jadi kita harapkan sahabat-sahabat sudilah untuk share uh, live kita ni. Uh, kita datang daripada jauh ni, pada Seremban ke Sungai U. Sungai U. Okey, lepas ni tak lupa dah. U, X, Y, Z. Ha, kan? Sungai U, Kuala Selangor. Okey. Jadi, tuan-tuan puan-puan, kepada sesiapa yang pernah mengikuti live kan satu live saya dengan PPIM Persatuan Pengguna Islam Malaysia bersama dengan Tok Ki ha, Datuk Nizam kan Datuk ha, Ah, betul Datuk Nizam Tok Ki ha? Datuk Nazim. Ayah, ah okey minta maaf ayah. bersama dengan Datuk Nazim Johan ya tapi lebih uh, biasa dikenali dengan Ki. Sini sikit cik, takut tak nampak muka. Okey. Dikenali dengan Tokki. Um isu yang agak viral. Uh, berkenaan dengan kontroversi uh, daging import yang mana ia bukan sekadar rumus ataupun sekadar aa, apa ni satu fitnah tapi ia telah pun berlaku saban tahun bertahun-tahun yang mana banyak kali aa, berlakunya tangkapan ataupun serbuan dan terbukti benar adanya daging-daging seludup daripada luar negara yang bukan Islam tapi diseludup masuk ke Malaysia kemudian ditampal sahaja logo halal. Ha, begitulah. Jadi uh, di sini kita boleh menyebutkan daging-daging import bukannya semuanya haram tetapi di sana ada unsur-unsur syubahah. Ha, subhanallah Bila ada unsur syubahah Maksudnya dah ada keraguan Tuan-tuan puan-puan sekalian Nabi SAW bersabda Bismillahirrahmanirrahim Al-halalu bayin wal-haramu bayin wa bainahuma umurun mustabihat. ila akhir hadis nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud halal itu jelas dan haram itu jelas dan di antara keduanya antara yang halal dan juga yang haram ada perkara-perkara yang syubhah ha yang mana nabi sambung lagi la ya'lamuhunna kathirun minan nas ramai di kalangan manusia yang tidak tahu Ha. Jadi Allahu Akbar hadis Nabi menyambung lagi Nabi menyebutkan tentang Barang siapa yang menjaga dirinya Daripada perkara-perkara yang syubah Yang diragukan Dia sedang menjaga dirinya ha. Manakala siapa yang tidak menjaga dirinya Daripada syubah Maksudnya dia sedang menjerumuskan kepada yang Haram dan Nabi bagi anggapan Umpama seperti Lembu yang ditenak di satu ladang tetapi dia berada di di kawasan yang kita sebutkan apa ni sempadan. Okey contoh kita ada ternak lembu. Kemudian kita punya ladang rumput tu kita tak adalah buat pagar cuma kadang-kadang biasalah kita tanda dengan batu-batu je kan. Pasu tiba-tiba lembu kita tu dia pun di kawasan tepi-tepi dah. Ah tepi-tepi ladang kita ladang aa, rumput tu. Jadi di manakah isu syubhah di sini? Apabila lembu ni berada di sempadan aa, sebab Lama-lama Nabi kata lembu itu akan masuk binatang ternakan itu akan melebihi sempadan dan kemungkinan besar memakan rumput pada ladang orang lain. Jadi itu dah haram dah. Ha, jadi sempadan inilah yang kita nak jaga Tuan-tuan, puan-puan, sahabat-sahabat sekalian Jadi musimin, musimat Sebenarnya apa yang saya nak kongsikan Kenapa usaha-usaha berada di ladang ni Siapa yang ikuti live tersebut Nanti kita akan kongsikan link itu Tuan-tuan, puan-puan, kita akan kongsikan link Yang mana tuan-puan akan faham Kenapa saya berada di sini hari ini Yang mana di penghujung perkongsian kita Bersama saya ketika itu bersama Nantokki Kita kata Sudah tiba masanya Umat Islam Uh, kita perlu bersatu dalam mengurangkan kebergantungan kepada daging import yang mana terlalu banyak kesamaran dan syubahah uh, itu saya sebut sikit dan saya bukan sebut kerana nak usaha nak berniaga lah tu usaha nak untung lah tu tiba-tiba nak tanam keraguan tidak. Sebab saya sendiri pernah ada pengalaman dalam uh, terlibat secara langsung. Sebelum saya berhenti kerja pada 2017, saya berhenti dengan jawatan penolong pengarah bahagian halal. Jabatan Hak Agama Islam Negeri Sembilan. Jadi antara pengalaman saya ada keluar masuk kilang rumah sembelih, pergi ladang-ladang dan sebagainya. Jadi... Uh, pendedahan yang saya dapat daripada kerja ketika itu memang benar berlakunya keraguan yang agak tinggi kepada daging-daging import dengan beberapa bukti dan sebagainya jadi tuan-tuan puan-puan sekalian dalam kesibukan kami yang sebenarnya kita dah ada bebanan yang berat tapi dalam waktu yang sama bila datangnya seruan. Ada beberapa pihak yang datang jumpa dengan saya, bahkan pihak-pihak yang berautoriti mengatakan bahawa ustazah kalau ustazah mampu, ramai dah orang buat wakaf masjid. Ramai dah buat wakaf uh, apa ni wakaf uh, madrasah. Ramai dah buat wakaf Al-Quran sekian-sekian. Tetapi yang fardu ain ni bab makanan ni yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kullu lahmin nabati min haram fan naru aulabi setiap daging tubuh badan kita darah kita apa semua ni yang tumbuh daripada sumber yang haram maka nerakalah yang lebih utama untuk membakarnya jadi sebenarnya ia menjadi fardu ain wajib ke atas kita untuk memastikan diri kita dan ahli keluarga kita makan sesuatu yang dijamin halal manakala bagi pemimpin pula bagi kerajaan pula fardu kifayah Maksud bagi manusia yang berkemampuan Ada di kalangan umat Islam Yang menyediakan makanan yang halal kan? Menyediakan sumber-sumber makanan yang halal Untuk dimakan oleh rakyat Oleh uh, masyarakat dan sebagainya Jadi apabila kami didatangi oleh pihak-pihak Bahkan pihak-pihak berautoriti Kata Ustazah tiba masanya Kita buat satu infak Iaitu yang namanya Infak pentanakat Lembu, kambing Umat Islam Subhanallah, Allahu Akbar Peringkat awal saya rasa macam agak mustahil sebab ia memerlukan kos yang sangat tinggi. Pengalaman saya dalam bidang halal, saya tahu berapa apabila kita pernah pergi rumah sembelih dan kita cadangkan rumah sembelih buat begini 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 supaya competent lah kan supaya dia comply, comply dengan syarat-syarat rumah sembelih menurut Islam. Mereka akan menyebutkan tentang kos. Ustazah kalau kita nak renovate nak ubah sekian-sekian melibatkan kos paling kurang 50,000. Saya kata macam tu sekali ya. Ya memang ustazah nak tambah conveyor ni sikit untuk ayam ni pun melibatkan pulu-puluh bahkan ratus ribu. Memang kos sangat tinggi sebab itu tak ramai umat Islam yang berada di industri uh, penternakan yang berisiko tinggi binatang dengan penyakit menyangkitnya sekian-sekian. Begitu juga dengan uh, apa ni kos yang sangat tinggi melibatkan rumah-rumah sembelih. Jadi saya bergabung dengan pengalaman yang ada dan kita ada beberapa kepakaran ke juga. Kita ada Usah Hussein nanti kita akan perkenalkan tuan-tuan puan-puan. Kita ada Usah Hussein yang dah biasa dengan penternakan uh, lembu, kambing kan. macam-macam uh, binatang lagi sebenarnya Usah Hussein ni. Jadi insya-Allah gabungan kepakaran, gabungan apa ni sumbangan-sumbangan tuan-tuan puan-puan sekalian, insya-Allah tidak mustahil kita mewujudkan ladang. Ladang uh, tempat kita ternak Lembu, kambing dan binat binat binatang-binatang yang uh, menjadi sumber makanan kita. Kemudian di sini juga kita akan buat rumah sembelih. Yang mana kita jaga dan kita dapatkan sijil halal. Kita akan comply dengan semua syarat. Itulah antara cita-cita kita. Jadi inilah tempatnya. Kita sedang berada sekarang. Kalau tuan-tuan boleh tengok. Kita di Sungai Yu. Um, Kuala Selangor. Kita di Sungai Yu Kuala Selangor. Seperti disebutkan di awal tadi. Dan tanah ini um apa ni seluas 4 ekar betul kan tanah ini seluas 4 ekar tuan-tuan puan-puan sekalian ustaz azmi sekali Ustaz Azmi sekali. Ustaz-ustaz masuk Ustaz Hussein. Tanah ini tuan-tuan puan, kita cari sebenarnya memakan masa agak lama sebab kita nak cari tempat yang strategik. Yang mana biasanya kalau nak kita nak bentuk ladang ada juga rumah sembelih, kita perlu cari tempat yang tidak berdekatan dengan tempat tinggal aa, apa ni aa, manusialah tempat tinggal masyarakat sebab ia akan melibatkan apa ni banyak sisa buangan dan sebagainya. Dan sudah tentu kita perlukan satu tempat yang lulus di bawah jabatan apa ni uh, alam sekitar uh, macam-macamlah sebenarnya. Kemudian Alhamdulillah Ustaz Hussein dengan Ustaz Hazmi uh, pergi ke sana ke sini kita mencari dan insya Allah inilah ladang yang kita fikirkan yang daripada isi khawarah kita daripada musyawarah kita yang terbaik. Dan inilah insya Allah tonton puan, puan sekalian menjadi ladang pertama infak umat Islam di Malaysia. Tuan-tuan, puan-puan, di luar negara yang bukan Islam, antara pembekal daging terbesar di dunia, Brazil bukan negara Islam. New Zealand bukan negara Islam. Australia bukan negara Islam. Dan banyak lagi ladang-ladang yang mereka semuanya ada kesepakatan, kesepakatan. Mereka ada muafakat untuk menguasai sumber utama makanan manusia ni. Jadi, kenapa kita sendiri umat Islam tidak ada sepakat? dan kami tidak mampu. Saya sendiri, suami, Usah Husin, Usah Azmi, kita kita tidak mampu, kita tidak ada modal. Kami bukan orang orang kaya, bukan ada ada modal yang maksudnya boleh beli tanah. Okey, beli tanah. Sebab sama ni pun kami menggerakkan kerja-kerja dakwah, kerja amal, kerja kebajikan daripada sedikit ikhtiar kita dengan berniagaan yang kecil-kecilan, kemudian dengan apa sumbangan orang ramai dan sebagainya, maka insya-Allah pada kali ini tuan-tuan Puan, puan sekalian, adakah anda ingin bersama dengan kami? Ini satu jihad. Ini satu jihad. Sebab itu Nabi SAW sebut talabul halal, mencari yang halal itu jihad. Memang benar ini zamannya, zaman yang penuh fitnah. Zaman yang penuh dengan perkara-perkara yang syubhah. Jadi, jadi kalau ini salah satu perjuangan kita bersama untuk uh, impian kita supaya adanya infak umat Islam untuk ladang. Ha. Nanti kita akan detailkan apa yang dimasukkan infak. Apa yang dimasukkan kenapa ladang pun boleh jadi infak. Dan apa yang tuan-puan akan dapat dan sebagainya. Jadi tanah ini lebih kurang dalam 4 ekar. InsyaAllah uh, apa ni nilai tanah ni dijual. 4 ekar dijual dengan harga RM600,000 kan Ustaz? RM600,000. Empat ekar enam ratus ribu Sebab ada yang jauh lebih murah Tuan-tuan puan-puan Tapi terlalu banyak kos yang terlibat Dalam hutan sangat Terlalu jauh Tak ada tiang elektrik Tak ada saluran air Jadi ini antara tempat yang paling strategik Yang paling kurang kos Walaupun mungkin kita nampak kos dari segi tanah kurang Tapi dia kos operasi untuk buat Aa, apa ni kerja-kerja tu dia meningkat di situ sangat tinggi. Jadi aa, kita pun tidak boleh juga masuk ke dalam sangat ia melibatkan banyak perkara lah tuan-tuan puan-puan. Jadi empat ekar ni Um, nilai yang diberikan oleh tuan tanah adalah enam ratus ribu. Kemudian yang kita jangkakan untuk modal awal kita nak masukkan lembu uh, daripada beberapa sumber kita dah cari dah kita dah uh, riki riki dah lah kan kita dah survey pemulaan awal untuk lembu saja dalam dua ratus ribu. Untuk untuk lembu saja. Jadi enam ratus campur dua ratus dah lapan ratus ribu. Kemudian pembinaan ladang. Lepas tu kita akan tanam rumput. Sebelum rumput kita subuh mungkin kita perlu lagi proses-proses untuk lembu yang kita ada tu matang dan sebagainya. Uh, itu mungkin memerlukan untuk pembinaan ladang, kos-kos, uh, tempat lembu semua dalam RM200,000. Kemudian kita perlu naikkan beberapa bangunan. Dan antaranya kita nak wujudkan rumah sembelih. Rumah sembelih ni pengalaman saya kalau kita pergi dululah paling kurang dalam uh, 300 ke 400 ribu lah. Kalau ayam lagi tinggi sebab dia guna mesin dan kita pun jangkakan kita sampai masa kita akan ternak ayam juga. Dan kita ada rumah sembelih untuk ayam. Jadi kos itu saja sebagai pembinaan rumah sembelih paling kurang rm ribu. Kalau betul nak buat ayam dengan apa ni binatang lembu, kambing dan sebagainya. Jadi tinggal lagi baki dan kita kira-kira mungkin kos semuanya adalah lebih kurang dalam 2 juta. Dan kita perlu menaikkan beberapa bangunan untuk pekerja, bangunan-bangunan yang lain dalam keadaan kos yang paling minima. Kami dah bincangkan bagaimana nak dapat kos minima, kita akan cari pekerja kontrak maksudnya untuk binaan tu sendiri bukan kita Sub projek pada orang lain tak. Kami sendiri akan monitor. Kita sendiri akan beli barang. Bahan-bahan apa semua. Kemudian apa ni. Bahkan kita sendiri akan beli. Kita panggil jentolak. Kita cari je jentolak-jentolak yang murah. Yang second hand. Yang kita boleh baiki. Baik pulih dan sebagainya. Kita cuba seminimal mungkin. Untuk. Uh, me, me, menjaga sebenarnya amanah sumbangan orang ramai dan itu menjadi satu harta wakaf bayangkan selepas kita meninggal tempat ini mungkin akan disambung lagi oleh umat-umat Islam yang lain untuk menjamin sumber uh, apa ni sumber daging yang halal untuk anak cucu kita untuk diri kita sendiri. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, sekarang kita akan dengar sikit penjelasan daripada Ustaz Hussein uh, Kita panggil kapten kita lah. Ah uh, pengembala ketua pengembala Ah ha, masya-Allah. Jadi uh, ustaz mungkin ustaz boleh share sikit uh, kenapa lokasi ni bagi ustaz strategik sebab ini pandangan ustaz Husin sendiri. Uh, kedua uh, ustaz bila ustaz dilantik maksudnya kita kita buat uh, maksudnya musyawarah ustaz macam apa ni pengembala ketua pengembala kita, kapten kita, apa perancangan ustaz sendiri? Okey silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Terima kasih uh, Ustazah dan Ustaz uh, Jadi insyaAllah uh, Sedikit uh, uh, Penerangan Okey uh, sedikit uh, penjelasan lah eh. sebenarnya uh, saya bukanlah orang yang terbaik Uh, pada awal ustazah kol uh, tanyakan uh, ustaz uh, perancangan ataupun ada tak cadangan ustaz berkaitan dengan projek sekian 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 saya kata uh, projek tu memang ada dalam minda, cita-cita tu ada cuma dari sudut modal tu kekangan dari sudut modal. Jadi alhamdulillah uh, hasil daripada musyawarah pendek cerita uh, saya cuba menyahutlah. Uh, uh, seruan daripada ustazah, ustaz dan sahabat-sahabat berkaitan dengan penyediaan uh, faddu kifayah. Jadi saya cuba eh uh, uh, libatkan juga diri. Jadi insya-Allah tuan-tuan, uh, tanah yang ada uh, sebenarnya tak cukup. 4 ekar yang ada ni sebenarnya tak cukup. Bila tanya pada ustazah, pada ustaz target kita dalam satu masa nak berapa banyak ekor uh, mungkin saya dah kata seribu ekor kalau boleh mampu menampung permintaan uh, rakyat kita di Malaysia ni jadi saya kata sebenarnya 4 ekor ni terlalu kecil uh, untuk kita penyediaan makanan dia tenakan ni sebenarnya paling besar uh, faktor kejayaan kepada tenakan untuk kita biak, uh, biak uh, tenakan ataupun menyediakan uh, tenakan yang secukupnya sebenarnya makanan ramai penternak yang buat uh, ternakan ni kecundang uh, dari sudut bukan tak boleh nak jualkan lembu ni lembu ni memang permintaan tinggi uh, setiap tahun uh, peningkatan yang dibawa masuk daripada Thailand daripada Australia meningkat tinggal lagi kita dari sudut kos makanan ternakan terlalu tinggi dedak kos makanan yang naik meningkat dan sebagainya jadi 4 ekar ni sebenarnya bukan uh, keluasan Tanah yang cukup untuk target uh, uh, jumlah lembu yang sangat besar Jadi uh, saya bincang uh, dengan ustazah, uh, dengan ustaz uh, Kemudian kita akan ada lagi sesi perbincangan seterusnya Beberapa uh, target awal kita, kita hanya sediakan uh, Di sini kita target kita ada sediakan uh, fasiliti yang lengkap uh, Dari sudut uh, masuk keluar lembu Kemudian dalam masa yang sama kita ada juga uh, biak lembu Uh, dan kita akan sediakan uh, di sini kalau tuan-tuan uh, tengok uh, luas tanah memanjang ke belakang Kita akan sediakan uh, rumah sembelih Rumah sembelih insyaAllah uh, kita ada kelebihan kita Ustazah Asmak dia ada pengalaman dari sudut uh, halal rumah sembelih dan sebagainya Jadi kita akan ikut uh, proper punya rumah sembelih insyaAllah uh, Kemudian kita akan buat uh, kandang lembu di bahagian belakang jadi insya Allah uh, kita akan buat uh, lembu kandang lembu ini yang boleh menampung kapasiti 1000 uh, ekor lembu insya Allah. Setelahnya, eh, eh? insya Allah. Ha, jadi uh, untuk awal ni kita target kita sediakan fasiliti yang lengkap uh, supaya akan datang kalau ada ada rezeki. Insya Allah uh, bantuan daripada sahabat-sahabat yang tengok ni, uh, daripada uh, sokongan uh, bantuan yang ada ni, insyaAllah kita akan terus tambah lembu tambah lembu dan cuba cukupkan uh, permintaan yang ada di uh, di sekitar sini lah, di Malaysia khususnya insya-Allah. Jadi insya-Allah tuan-tuan, uh, uh, kita akan cuba uh, akan cuba uh, cukupkan di belah di belah sana kita akan 2 ekar permulaan ni kita akan jadikan untuk uh, ladang uh, tanaman Napier. Uh, kita cuba kurangkan kos makan dengan kita uh, banyakkan persen makanan dia uh, daripada hijau-hijau lah. Uh, kita akan cuba kemungkinan kita akan sewa tanah luar untuk kita tanam uh, rumput supaya uh, kos makan ini dapat dikurangkan uh, semaksimum mungkin lah. Kalau kata uh, lembu kos makannya uh, memerlukan uh, 7 kilo ke 10 kilo. Seekor dewasa Kemungkinan kita akan gunakan 80% adalah daripada hijau Tumbuhan hijau 20% kita akan bagi supplement Daripada dedak-dedak Ah dedak. ha, insyaAllah Dan insyaAllah uh, Tak ada isu Syubah uh, Makan Kita tak akan lepas lembu ni kita pastikan lembu kita makan duduk di dalam kandang dan kita pastikan sumber yang datang daripada makanan itu yang benar-benar halal, halalan toyibah insyaallah dan itulah yang disebut uh, uh, selalu oleh ustaz dan ustazah supaya sumber yang masuk di sini halal dan keluar pun dalam keadaan halal insyaallah. Uh, jadi itu daripada saya serba sedikit uh, uh, penjelasan uh, berkaitan dengan uh, uh, ladang ini. Jadi saya serahkan kepada Ustaz, Insya Allah. Sila Ustaz. Ya. Terima kasih Ustaz Insya InsyaAllah uh, Kita bersama-sama lah harap-harapnya kita Dalam kita mencapai uh, Apa yang kita impikan dalam penyediaan Makanan ataupun daging yang Benar-benar halalan toyiban ini Dapat kita capai dengan Bersama-sama lebih lagi dengan Bantuan dan sokongan ramai terutamanya Dalam kita nak menempatkan Lembu-lembu di sini kita memulakan 8 tanah ni insyaAllah dengan Harga RM600,000 Jadi kami Haa uh, suka dengan sukanya uh, ingin memaklumkan seandainya ada orang ingin infak ataupun mewakafkan tanah hmm. bagi tujuan tersebut, dan juga untuk menafkah ataupun menginfakkan mewakafkan lembu-lembu pun kami alu alukan Okay, kalau lembu yang esok boleh lahirkan anak tu lagi bagus ni, Ustaz. insyaAllah jadi itulah kita mengalu alukan dalam mana kita dalam matlamat kita nak menjaga keluarga kita itu, kita mulakan dengan makanan yang halal dan rezeki yang halal yang berbarakah kepada ahli keluarga kita, itu antara yang kita telah bincangkan lepas dan insyaAllah itu menjadi satu impian bagi kita, so bagi mana Ustaz sebut, sebut tadi, kita ingin menghasilkan atau uh, kepercayaan makanan yang kita makan harian, terutama daging. Sebab terlalu banyak limpahan yang kita rasa dari mana datangnya kekadang daging yang tidak ter, uh, uh, kita tahui, ketahui. Jadi, dalam memastikan halalan tajiban, insyaAllah kita cuba bersama-sama kami uh, menginfakkan masa tenaga kami dan juga tuan-tuan boleh menginfakkan masa dan tenaga mungkin cara sebut wang ringgit juga bersama-sama kami merealisasikan impian kami dan insyaAllah itulah impian kita bersama moga-moga ini menjadi satu saham yang besar untuk kita lah di, di akhirat nanti insyaAllah Subhanallah, Alhamdulillah uh, Musimi musimat sekalian <coughs> Bila kita dengar First Ustaz Hussein ada sebut tentang Sebenarnya empat ekar ni kecil uh, Empat ekar tu besar Tapi jadi kecil bila impian kita besar Impian kita untuk menghasilkan uh, Maksudnya kalau boleh Menjadi uh, pembekal uh, Pembekal yang boleh memenuhi Keperluan umat Islam khususnya di Malaysia Nampak macam mustahil Nampak macam boleh ke Tapi kami mencabar diri kami men Menjadi wakil umat Islam Menjadi wakil kalian untuk turun padang Untuk cuba lakukannya Kalau bukan sekarang bila lagi Kalau bukan kita siapa ha. Daripada kita Apa ni sering bertanya Dan menyalahkan pihak-pihak Kenapa pihak-pihak kajian tak pastikan halal Kenapa bergantung pada ni macam mana pihak Macam-macam lah Uh, sampailah satu ketika saya sendiri berfikir uh, Kita takkan sudah uh, Nak bergantung kepada yang kita tahu Kalau sumber import ni Memang dikuasai oleh non-muslim Jadi mereka dari sudut Amanah mungkin Integriti ya Mereka dari sudut Integriti dari sudut kerja Tapi dari segi amanah terhadap makanan itu perlu halal dan tayyibah tadi itu bukan konsep yang mereka pegang mereka yang mereka pegang dari sudut kebersihan mungkin disiplin dan sebagainya tetapi umat Islam dituntut dan wajib fardu ain untuk memastikan makanan kita halal dan tayyibah dan kemudian ustaz Fazil ada sebutkan tadi berkenaan dengan Siapa yang ingin menyumbang Ya sebenarnya saya pun nak sebut perkara tersebut Contohlah kan hari ni kita buat Kita, kita kongsi tuan-tuan puan-puan Tentang kami nak beli tanah ni Tetapi ini belum muktamad lagi Kita belum confirm lagi Kita masih lagi perikat perbincangan Tapi hampir lah Hampir kita bersetuju Namun sekiranya ada sesiapa yang mendengar Dan ingin menginfarkan tanah Di tempat yang strategik Yang mana kita perlu kawasan Di kawasan Kuala Selangor juga Kerana kita, kapten kita Maksudnya pengemudi kita, ketua pengambala kita adalah Ustaz Husin sendiri Memang tinggal di Kuala Selangor Tapi bukan itu faktor utama Antaranya adalah ini pusat, kita tahu Selangor pusat Kalau Malaysia kita panggil ini ibu negara lah kan KL yang ibu negara Selangor ni Jadi ia satu tempat yang strategik yang jadi tengah-tengah untuk pantai timurnya, untuk utaranya, untuk selatannya kan. Jadi kita ni berada di tengah-tengah. Jadi kepada sesiapa sekiranya ada yang nak infakkan tanah. Allahu Akbar kami sangat mengalu-alukan dan kami akan manfaatkan betul-betul bukan menjadi harta milik kami tidak tapi bila sebut infak ia menjadi harta milik umat Islam yang akan diwarisi akan diwarisi dan bila kita sebut infak kalau bila kita sebut infak kita sebenarnya menjadi wakil saja Umat Islam untuk menguruskannya sebab kami kira ini adalah satu perjuangan uh, apa ni uh, fardu kifayah jadi kalaulah ada siapa yang nak infak boleh tinggalkan nombor telefon ataupun hubungi kami pada nombor yang kami tinggalkan dan pada ruangan komen dan juga pin post live ini pun kita ada uh, apa ni kongsikan Uh, apa ni, um, nombor akaun, maklumat, anda boleh tekan saja link tersebut uh, dan boleh je masa transaksi tuliskan infak peladang contohnya, infak tenak ha. tapi kalau tak tulis pun tak ada masalah sebab akaun yang kita bina ni memang khusus untuk infak peladangan Ha kita namakan infak peladangan. Jadi memang khusus untuk infak dan kita tak campur sebab kita tahu bahawa sahabat Amake ada beberapa tabung lagi. Tabung kebajikan, tabung pendidikan, tabung dakwah dan juga uh, tabung perubatan, uh, tabung kesihatan. Tapi untuk infak kita tak boleh campur. Sebab atau infak ia lagi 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 teliti, lagi penting kita jaga betul-betul agar kita kami yang yang tidak terambil apa ni sumbang infak tuan-tuan puan-puan sekalian. Jadi masya-Allah uh, itulah macam encik suami sebut juga tadi, kan Ustaz Tengku sebut, uh, siapa yang nak infak, tempu pun kami terima. Daripada mana pun lembu anda tu kami akan pergi ambil. Ati ha, tiba tiba daripada Kelantan Ustazah Pakcik ni dah tak larak dah Pelaga lembu ni adalah lebih kurang dalam 100 ekor Mari lah ambil ha, 100 ekor contoh lah kan Adalah dalam 10 ekor uh, Ustazah ambillah Buat ni uh, ternak sana lembu ni beranak ni Ustazah uh, Subuh ni encik beranak ni contoh kan ambillah ni ha Mungkin banyak pacik-pacik kan anak-anak pun dah, tak nak apa semua. Tak apa. Kami akan uh, uh, apa ni jadikan ia satu amanah. Nak wakil infak. Bu. Ataupun mungkin ada orang dengar. Ustazah kita ni ada banyak sangat rumput. Apa Ustaz sebut tadi? Nepier. Ha, belakang rumah Acik ni banyak sangat Acik ni ni. Pun kita pergi ambil. Ha, rumput kita pergi ambil. Maksudnya apa-apa bentuk infak. Ke arah ni. Mungkin ada yang toke. Ke, toke apa kita panggil dedak. Ha, tokek dedak pula hubungi Sebab Ustazah saya akan supply dedak untuk infak Kepala ni selama 2 tahun Contoh Amin ya Rabbul Alamin Tak mustahil sebenarnya Ustaz Dia datang daripada kesedaran Daripada kesedaran rasa macam uh, kewajipan Kedua rasa nak uh, menyimpan untuk akhirat Kita kau simpan duit dalam akaun Hari ni kita mati Esok duit tu orang lain punya Tapi akaun yang paling bijak adalah akaun kubur Yang mana sedekah Yang akan masuk dalam akaun kubur Dan akaun tu kita akan buka bila di alam barzah Ini orang yang paling bijak dan orang yang paling kaya di dunia sebenarnya Sebab duit dalam akaun kubur dah tak bermanfaat dah Tetapi duit yang kita sedekah ketika kita hidup Ia sangat bermanfaat ha, Ha, dan kita tak boleh dah nak tambah-tambah nak menderma di dalam di dalam kubur. Ha, tetapi buatlah waktu yang kita masih ada ni. Masya-Allah. Macam last ya encik, ha, tuan-tuan puan-puan sekalian, um, uh, contoh begini. Ada hamba Allah yang datang jumpa kami, ustazah kami nak seekor lembu, berapa kos sampai lembu tu matang boleh disembelih. Dia panggil matang ke pusat matang sampai boleh uh, makan makan kan. Uh, mungkin kita kira-kira daripada dia kecil baru lahir, uh, kos makanan dia kemungkinan kita boleh letak dalam RM5,000 contoh Ustaz. Sekor RM4,500 ke. Jadi kita kita plan, ini baru kita plan. Siapa yang nak begitu pun kita catat awal-awal. Mungkin pakai ke gelang ke. Maksudnya lembu ni hak milik keluarga siapa. Jadi soalannya dia dah dia dah booking dah siap-siap. Aa, sebab dikata kami ada freezer kat rumah, nanti lembu tu kami akan simpan sebab kita tahu, kalau freezer ni ia boleh tahan, bukan bulan bahkan tahun, maksudnya daging-daging ni dia tak rosak, aa, jadi kalau makan untuk satu keluarga, Habis anak beranak, mungkin apa bulan dah habis dan insya tuan-tuan puan kami nak buat dengan cepat, kami bukan cakap kosong bukan impian, bukan angan-angan sebab kami dah mula, dah pergi sewai jentolak dan sebagainya, dijangkakan kita akan naikkan cepat bangunan-bangunan yang apa ni, cari lembu dan sebagainya, bulan satu, tinggal satu bulan lebih saja percaya ke percaya atau tidak, kami yakin insyaAllah, boleh kita boleh, jadi bulan satu kita macam dah mula operasi, dah ada lembu, dah ada start dah apa semua, dah bina pagar apa semua, jadi insyaAllah kalau siapa yang nak target untuk uh, ibadah kurban Siapa yang nak target untuk ibadah kurban, kita dah boleh terima tempahan dah. Mungkin ada masjid sekian dari Surah Malaysia setiap masjid dah booking dah. Ustazah untuk ibadah kurban masjid saya nak 10 ekor. Sekian-sekian. Kita akan simpan, maksudnya siap-siap lembu-lembu yang kita pelihara tu dan macam usah uh, Ustaz apa ni, Ustaz Husin sebut tadi, uh, kita akan cuba kalau boleh 80%, tapi kalau mampu 1%. Yang mana lembu ni betul-betul organik. Dia tak makan uh, dia tak makan apa ni kita sebut apa tadi Ustaz Saya nak sebut kudapan pula Dedak, dedak ha. Dia tak makan dedak Sebab dedak tu sebenarnya aa, Dia banyak campuran Saya faham lah Sebab kita kerja halal dulu Banyak tulang-tulangnya Banyak benda-benda yang syubah lah Walau bagaimanapun Lembu tak diwajibkan makan makanan halal aa, Sebab itu tak ada masalah pun Tetapi Sudah tentu lebih baik Kalau lembu tu Lembu organik yang satu patut makan aa, Rumput Nepia Rumput hijau Rumput nepia ha. Macam tu lah jadi sudah itu dagingnya, kesihatannya halal dan tajibah. Subhanallah. Dan yang terakhir, Tuan-Tuan-Puan, yang paling penting. Jika kita mengurangkan kebergantungan terhadap daging-daging import contohnya. Pertama. Yang, dan yang kedua, jika kita boleh menternak secara besar-besaran. Ini perjuangan kita ya. Bukan kami saja, kita bersama. Maka insyaAllah harga daging lembu tempatan kita boleh turunkan. Tak banyak walaupun tak banyak tapi sekurang-kurangnya diturunkan sedikit. Dan lama-lama mungkin kita boleh besarkan-besarkan lagi. Akhirnya orang-orang biasa rakyat marahin seperti kita ni lah. Kami sendiri pun kalau makan kadang, kadang memang banyak daging import. Nak beli daging daging tempatan tu memang rasa macam ya Allah dua kali makan untuk RM40. Memang lah satu kilo RM40, RM38 dan sebagainya. Jadi insya Allah Impian tu kalau kita betul-betul buat ada kesungguhan daripada kita pengorbanan daripada tuan puan yang menyumbang infak insya-Allah maka tidak musai untuk kita capai kita boleh kurang-kurangnya mengurangkan sedikit demi sedikit harga lembu tempatan insya-Allah alhamdulillah subhanallah mudah-mudahan Allah redha kan perancangan kita usaha kita ikhtiar kita terima kasih pada Ustaz Husin Encik Suami Ustaz Azmi tengok sikit kat sana Pusing-pusing sikit. Ha, itu adalah uh, pengurus operasi kita. <laughs> dia macam itulah. Uh, Ustaz Azmi tu dia memang pemalu. Lepas tu amin, Ustaz, Ustaz Fidaus masuk sekejap. Ha. Ha, tunjuk sikit ha, muka Ustaz. Ha, okay. Subhanallah. Ni Ustaz Fidaus. Mereka bertiga ni sebenarnya sahabat baik di Jordan. Ha, akhirnya Allah satukan mereka bertiga. Okay. Allah satukan mereka bertiga. Ustaz, Ustaz Azmi. Masuk Ustaz Azmi. Ha, ha. Oh, ha. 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 apa ni Allah satukan mereka bertiga dan kami berdua seronok tengok persahabatan mereka yang mereka masuk terbina seketika belajar di Jordan ini dulu presiden persatuan ni kan orang kuat semua ni jadi Alhamdulillah Allah satukan mereka atas jalan jihad ni ha, jihad fardu kifayah ni insyaAllah mudah-mudahan uh, Allah makbulkanlah hajat kita amin InsyaAllah ya rabbal Alamin Allah limpahkan rezeki juga untuk tuan puan-puan uh, Allah melimpahkan rezeki yang barakah Allah, Allah. kurniakan kebahagiaan dunia dan akhirat ya. Allah jadikan anak-anak tuan-tuan puan-puan dan kita semua anak-anak yang soleh dan soleha Allah akan melapangkan kuburan kita hasil daripada sedekah-sedekah wakaf dan infak kita dan insya Allah mudah-mudahan ya Allah satu kalah kami ya Allah di syurga mu ya Allah amin ya rabbal alamin subhanallah Mohon maaf salah dan silap. Terima kasih kepada semua. Panjang-panjangkan dan share lah. InsyaAllah sekian daripada kami. Wabila taufi wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah. Pusing-pusing dulu Tengok uh, uh, Apa ni Langit Tengok kawasan Masya Allah